kita hari ini ada unboxing nak buat mystery box. Mari kita buka dan lihat apa yang kita order kali ini ya, geng. Cuma sama-sama kita surprise tengoklah apa dia. Apa ni? Buka lagi. Dah nampak nampak dah. Ting shiny. Okay, like that. Yes. Baru guys, guys nampak benda dia. Apa ke ini, guys? Alright guys, semuanya ada dekat sini. Okay, nama benda ni saya rasa dia tak tahulah apa nama benda ni. Universal Clip Cell Phone Holder nama dia. Okay, di mana dekat sini dia cakap dia boleh 360 degree pusing lah angle dia, 120 darjah dia punya incline. Okay, sama juga yang bawah. Ini 360 degree. Okey, nah saya akan tunjukkan ya. Saya akan tunjukkan. Okey. Sini dia cakap dekat sini dia boleh rear view mirror, dia boleh dekat untuk back seat kereta boleh simpan juga. Video stand, kitchen stand, desk table dan bed stand. Dalam kereta pun boleh. Dekat table desk on your desk pun boleh. Kalau anak-anak duduk dekat belakang tu boleh lekat-dekat yang belakang tu, tak simpan dekat yang bahagian kita punya cover palak tu yang ada besi tu. Boleh clip dekat sana, boleh dekat table pun boleh sini dan sebagainya lah, asalkan anda clipkan benda ni, anda boleh adjust dia. Okay, seperti ini adjust ikut, ya ikut ketat lah, anda buat adjust dia macam ni lah. Okay, pusing-pusing. Jadi kita simpan handphone dulu. Okey. Baik. Saya sengaja nak simpan handphone macam ini, okey. Back side. Jadi benda ni nanti akan clip dekat anda punya apa tu? Mirror tu. Rear view mirror anda tu dekat ni. Clip saja macam ni. Sebab benda ni pun boleh pusing juga ya, tapi kena pusing tekan sini dulu. Yang atas ni dulu tekan. Dia ada 1 2. Okey. Tekan yang ini baru anda boleh pusing 360 degree. Okey, macam tu. Dan anda boleh juga tekan ni. Ini pun boleh macam ni ya. Eh. Dia boleh tekan ni, dia boleh macam ni. Dan yang ini tekan kat sini. Anda boleh adjust dia balik ke sini. Macam ni. So, okay. Baik. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share kita punya channel. Peace. Thumbs up.